Terima kasih, Ashikin. Tiada kompromi terhadap mana-mana individu yang didapati mengganggu proses pengundian. Ketua Polis Daerah Jasin, DSP Miss Pani Hamdan menegaskan pakaian yang mempunyai nama, simbol, gambar parti atau calon yang bertanding adalah dilarang. Jika ada terkesan khususnya di kalangan ejen-ejen ni yang memakai pakaian yang berlambangkan parti, kita akan nasihatkan untuk beredar daripada kawasan 50 meter lah. Dan begitu juga kenderaan-kenderaan. Kenderaan-kenderaan ni dia drop betul-betul di depan tempat pusat mengundi, pembuangan undi. Kita akan nasihatkan supaya jangan membawa kenderaan yang ada lambang. Lambang parti lah maksud dia. Jadi semuanya telah akulah arahan yang telah kita arahkan kepada semua ejen-ejen ni lah. So far, alhamdulillah semua sekali berjalan lancar. Beliau terdahulu melawat pusat mengundi di Sekolah Kebangsaan Batang Belaka di Asahan. Jelas DSP Miss Pani, setakat ini polis tidak menerima sebarang laporan daripada mana-mana pihak di bawah Parlimen Jasin dan Dun Asahan berhubung proses pengundian. Beliau turut menasihati semua individu agar mematuhi SOP ditetapkan bagi memastikan kelancaran proses pengundian.